Kita bayangkan bahawa kita ni telah mewarisi satu harta yang selama ini telah dijaga baik oleh nenek moyang kita. Bergenerasi, ya. Kita dapat satu rumah ini telah dijaga dengan begitu baik. Dan sampai pada kita, rumah ini sedang terbakar. Tentulah kita nak mewariskan rumah ini kepada generasi akan datang sebagaimana kita mewarisinya dahulu. Logiknya kita akan cuba untuk menyelamatkan harta kita tersebut dengan sedaya upaya kita. Tetapi kalaulah kita gagal, tidak ada planet lain yang boleh kita pergi untuk menyelamatkan diri kita. Kalau bumi ini rosak, maka habislah manusia, habis di situ sahaja. Daripada anak muda kepada dunia, panggung seni UKM mempersembahkan Jelajah Kelestarian Alam, sesi Tanya Menteri bersama YB Menteri Andres, YB Nik Nazmi. Assalamualaikum YB. Salam YB, jemput kita naik atas pentas YB, insyaAllah. Bagaimana dengan status kualiti sungai dan pantai-pantai kita ni YB, kalau YB boleh sebutkan? Sebab apa? Sebab sekarang ni saya yakin dan percaya kalau ada viral je kawasan-kawasan yang menarik, pasti esok dah mula tercemar. Bila kita lihat masalah pencemaran yang berlaku, mau tidak mau dia menunjukkan sikap orang ramai itu sendiri. Contohnya macam yang disebut oleh saudara tadi, kalau tiba-tiba viral. Sebelum ini kawasan orang yang melawat di kawasan tersebut, contohnya 50 orang dalam sehari. Sebab viral jadi 1000 orang. PBT itu akan tetap hantar kapasiti yang sama untuk servis kawasan tersebut. Ya. Dan kalau kita tengok negara lain, contoh terbaik ialah Jepun. Jepun, ya, kalau tu dia akan pastikan sampah itu dia tidak akan buang. Kenapa kita tak boleh macam tu? Ya, kita kata susahlah dan sebagainya, tapi itu juga soal sikap. Ya, kalau di sana tanpa tong sampah pun tidak ada masalah. Ya, kita ada tong sampah pun tak cukup. Plastik ini dah paling teruk sebab masa untuk dia terurai, degrade ialah mungkin boleh sampai 500 tahun. Ya, 500 tahun tu baru je lepas Portugis sampai di Melaka. Bayangkan kalau kita tengok ke belakang. Jadi tengok ke depan 500 tahun, dan sebab itulah soal mikroplastik dan sebagainya begitu banyak diperkatakan. Mengapa kerajaan tidak menggubal dasar undang-undang yang mana mengharamkan secara terus penggunaan plastik dalam industri negara? Sebab kalau nak dicakapkan tentang sikap rakyat, rakyat tidak akan berubah sikapnya kalau rakyat itu sendiri tidak ingin merubah sikapnya. Plastik ini telah begitu meluas penggunaan dia di kalangan masyarakat, dan ada sebab mengapa plastik ini begitu popular. Dia dalam keadaan sekarang ialah murah, mudah. Ya, jadi bila dalam keadaan itu, memang itulah tarikan dia. Kita ada beberapa dasar. Kalau di peringkat kebangsaan, kita ada hala tuju kepada sifar penggunaan plastik sekali guna. Sebab itu kita nak cuba tengok plastik-plastik yang boleh dielak. Untuk perkara tersebut kita gunakan bahan gantilah. Kepada contohnya macam ni, kita daripada pakai botol plastik, kita pakai botol kaca misalnya. Secara praktikal kita kena atasi supaya benda ni kalau kita buat apa-apa dasar, dia betul-betul bermakna. Memang best bunyi haramkan plastik 100%, tetapi kalau on the ground dia tidak berlaku, dan berlaku ada pasaran gelap untuk plastik dan sebagainya, jadi itu tidak membantu matlamat kita. Kalau kita tengok di negara-negara lain yang uruskan sisa plastik mereka dengan lebih baik, mereka sebenarnya ada kadar kita semula yang sangat tinggi. Kadar kita semula kita masih lagi rendah. Kita perlu push untuk dia sampai satu tahap yang tinggi. Kalau makna kita terpaksa pakai plastik pun, sekurang-kurangnya kita boleh kita semula plastik tersebut. Jadi pada sekarang ataupun sekarang masih yang tidak ada dasar-dasar yang khusus tentang sisa elektronik, apakah strategi ataupun macam mana kementerian menenangi isu pembuangan tersebut, ataupun apakah dasar-dasar ataupun apa strategi yang akan digunakan untuk dasar yang akan dikenakan? Sekian, terima kasih. Soal pengurusan sisa elektronik secara individu, dia dah ada polisi yang sedia ada. Cuma kita memang dalam nak tengok balik, nak buat satu garis panduan yang khusus untuk sisa-sisa yang melibatkan e-waste lah secara spesifik. Selama ni dia ada secara isolated, jadi kita rasa dalam keadaan semakin banyak
penggunaan barangan elektronik, panel solar dan sebagainya, dia perlu bateri. Jadi dia perlu ada satu fokus guideline yang itu kita sedang sediakan. Memang semakin banyak terlibat dalam peralihan tenaga, semakin banyak penggunaan barangan elektronik, ini menjadi satu cabaran yang semakin besar dan tanpa kita ada proses pengurusan ataupun kesedaran di kalangan pengguna, itu akan menjadi masalah lah, sebab kalau dia masuk terus ke kawasan pelupusan sampah, impact kepada alam sekitar dia adalah sangat negatif. Soalan saya, contohnya sebelum ni kami ada melihat saranan di media sosial oleh aktivis-aktivis alam sekitar yang menyeru rakyat untuk memberikan komen awam, contohnya menerusi mail dan sebagainya. Jadi soalan saya adalah, sejauh manakah keberkesanan komen-komen ini dalam menekan tindakan dari kerajaan? Terima kasih, Ibu. Dalam menggubal perkara yang begitu besar, ada impak yang begitu besar, tak mustahil mungkin kita akan terlepas pandang beberapa perkara. Dan bagi saya, kita terbuka kalau ada perkara yang kita rasa dengan pandangan yang diberikan, tidak kiralah sama ada oleh pihak sarjana, oleh aktivis, oleh rakyat biasa, kerajaan negeri dan sebagainya, kita akan membuat adjustment yang sebenarnya. Jadi bagi kita, soal untuk kita ada libat urus atau mendapat pandangan daripada orang ramai bukan PR exercise. Sebab sebenarnya benda ni makan masa. Tetapi kita merasakan it's a genuine way untuk kita berkongsi kerangka perundangan ini, mendapat pandangan untuk apa yang boleh kita perbaiki dan kita memasukkannya di dalam perundangan tersebut. Hakikatnya, kalau dunia tidak bertindak pada hari ini, yang paling besar akan menanggung beban ialah generasi saudara dan saudari. Ya, adakah anak-anak saudara dan saudari dapat lihat apa yang kami lalui ataupun dunia menjadi lebih kritikal pada waktu itu? Asalkan saudara dan saudari dapat menjiwai prinsip-prinsip kelestarian ini, bagi saya itu perkara yang paling penting. Di mana saja kita berada, di kalangan ini mungkin ada bakal Perdana Menteri, bakal Menteri, bakal tokoh korporat, bakal aktivis dan sebagainya. Kalau saudara dapat membawa prinsip ini ke mana-mana saja anda pergi, maka itu bagi saya satu kejayaan. We have a fighting chance. Ya, sebab walaupun kita rasa susah dan sukar, sebenarnya kalau kita betul-betul bertindak seiring dan kita membuat keputusan-keputusan yang berani, kita mampu untuk menyelamatkan planet kita. Dan bagi saya tugas besar itu ada bagi saudara dan saudari yang ada di dalam Dewan pada hari ini.